Assalamualaikum, salam sejahtera. Terima kasih kerana telah memilih channel ini. Jangan lupa tekan butang like, komen, subscribe dan share untuk Bersatu Sedia Bertaruh Anwar Musa, Tok Pa di Gua Musang Jeli. Petaling Jaya Bersatu Kelantan sedia memberi laluan kepada ahli politik berpengaruh termasuk Anwar Musa dan Mustafa Mohamad bertanding di Parlimen Gua Musang serta Jeli di PRK diadakan kelak. Ketua Bersatu Kelantan Kamarudin Mat Nor berkata, langkah menghantar dua ahli politik itu ke Dewan Rakyat bagaimanapun perlu mendapat persetujuan pucuk pimpinan Bersatu dan Perikatan Nasional PN terlebih dahulu. Kita serah kepada pucuk pimpinan untuk buat keputusan muktamad. Jika ada cadangan, calonkan Anwar dan Mustafa. Perbincangan dibuat di peringkat atas kita, Bersatu Kelantan menerima apa saja keputusan. Selepas peringkat Akar Umbi memberikan maklum balas kerana yang lebih penting, kemenangan untuk Bersatu dan PN, katanya kepada FMT. Terdahulu Mahkamah Tinggi hari ini menolak permohonan bekas Adun Negeri Azizi Abu Naim yang juga ahli Parlimen Gua Musang mendapatkan injaksi sementara untuk menghentikan PRK bagi kerusi DUN itu. Suruhanjaya Pilihan Raya akan mengadakan mesyuarat khas esok bagi membincangkan pelaksanaan PRK DUN Negeri. Selain Azizi, lima ahli parlimen yang turut dihentikan keahlian Bersatu kerana menyokong Perdana Menteri Anwar Ibrahim ialah Zari Kecik Jeli, Syed Abu Hussein Hafiz Syed Abdul Fasal Bukit Gantang, Shuhaili Abdul Rahman Labuan, Dr. Zulkifri Anapi, Tanjung Karang dan Iskandar Zulkainan Abdul Halid, Kuala Kangsa. Adun Selat Kelang, Abdul Rashid Asari pula menyokong Menteri Besar Selangor Amiruddin Syari. Semuanya gagal menjawab surat arahan bertulis Majlis Pimpinan Tertinggi Bersatu untuk menzahirkan ikrar taat setia kepada parti itu. Anwar Musa ialah bekas ahli Parlimen Ketere selama 3 penggal manakala Mustafa lebih dikenali sebagai Tok Pa pula memenangi kerusi Parlimen Jeli sejak 1995 sebelum menarik diri daripada bertanding pada PRU15. Kamarudin yang juga Adun Air Lanas berkata Bersatu sedia mempertahankan kerusi Parlimen Gua Musang, Jeli dan DUN Negeri jika PRK diadakan selepas wakil rakyatnya menyuarakan sokongan kepada Anwar. Kita yakin mampu mempertahankan ketiga-tiga kawasan ini dan ada calon sesuai memandangkan kerjasama dan persefahaman Bersatu, PAS di Kelantan cukup baik dan kita boleh mengulangi persefahaman ini dalam PRK nanti. Bersatu Sedia Bertaruh Anwar Musa, Tok Pa di Gua Musang Jeli. Petaling Jaya Bersatu Kelantan sedia memberi laluan kepada ahli politik berpengaruh termasuk Anwar Musa dan Mustafa Mohamad bertanding di Parlimen Gua Musang serta Jeli di PRK diadakan kelak. Ketua Bersatu Kelantan Kamarudin Mat Nor berkata, langkah menghantar dua ahli politik itu ke Dewan Rakyat bagaimanapun perlu mendapat persetujuan pucuk pimpinan Bersatu dan Perikatan Nasional PN terlebih dahulu. Kita serah kepada pucuk pimpinan untuk buat keputusan muktamad. Jika ada cadangan, calonkan Anwar dan Mustafa. Perbincangan dibuat di peringkat atas kita, Bersatu Kelantan menerima apa saja keputusan. Selepas peringkat Akar Umbi memberikan maklum balas kerana yang lebih penting, kemenangan untuk Bersatu dan PN, katanya kepada FMT. Terdahulu Mahkamah Tinggi hari ini menolak permohonan bekas Adun Negeri Azizi Abu Naim yang juga ahli Parlimen Gua Musang mendapatkan injaksi sementara untuk menghentikan PRK bagi kerusi DUN itu. Suruhanjaya Pilihan Raya akan mengadakan mesyuarat khas esok bagi membincangkan pelaksanaan PRK DUN Negeri. Selain Azizi, lima ahli Parlimen yang turut dihentikan keahlian Bersatu kerana menyokong Perdana Menteri Anwar Ibrahim ialah Zari Kecik Jeli, Syed Abu Hussein Hafiz Syed Abdul Fasal Bukit Gantang, Shuhaili Abdul Rahman Labuan, Dr. Zulkifri Anapi, Tanjung Karang dan Iskandar Zulkainan Abdul Halid, Kuala Kangsa. Adun Selat Kelang, Abdul Rashid Asari pula menyokong Menteri Besar Selangor Amiruddin Syari. Semuanya gagal menjawab surat arahan bertulis Majlis Pimpinan Tertinggi Bersatu untuk menzahirkan ikrar taat setia kepada parti itu. Anwar Musa ialah bekas ahli Parlimen Ketere selama 3 penggal manakala Mustafa lebih dikenali sebagai Tok Pa pula memenangi kerusi Parlimen Jeli sejak 1995 sebelum menarik diri daripada bertanding pada PRU15. Kamarudin yang juga Adun Air Lanas berkata Bersatu sedia mempertahankan kerusi Parlimen Gua Musang, Jeli dan DUN Negeri
jika PRK diadakan selepas wakil rakyatnya menyuarakan sokongan kepada Anwar. Kita yakin mampu mempertahankan ketiga-tiga kawasan ini dan ada calon sesuai memandangkan kerjasama dan persefahaman Bersatu, PAS di Kelantan cukup baik dan kita boleh mengulangi persefahaman ini dalam PRK nanti. Bersatu sedia pertaruh Anwar Musa, Tok Pa di Gua Musang Jeli. Petaling Jaya Bersatu Kelantan sedia memberi laluan kepada ahli politik berpengaruh termasuk Anwar Musa dan Mustafa Mohamad bertanding di Parlimen Gua Musang serta Jeli di PRK diadakan kelak. Ketua Bersatu Kelantan Kamarudin Mat Nor berkata, langkah menghantar dua ahli politik itu ke Dewan Rakyat bagaimanapun perlu mendapat persetujuan pucuk pimpinan Bersatu dan Perikatan Nasional PN terlebih dahulu. Kita serah kepada pucuk pimpinan untuk buat keputusan muktamad. Jika ada cadangan, calonkan Anwar dan Mustafa. Perbincangan dibuat di peringkat atas kita, Bersatu Kelantan menerima apa saja keputusan. Selepas peringkat Akar Umbi memberikan maklum balas kerana yang lebih penting, kemenangan untuk Bersatu dan PN, katanya kepada FMT. Terdahulu Mahkamah Tinggi hari ini menolak permohonan bekas ADUN Negeri Azizi Abu Naim yang juga ahli Parlimen Gua Musang mendapatkan injaksi sementara untuk menghentikan PRK bagi kerusi DUN itu. Suruhanjaya Pilihan Raya akan mengadakan mesyuarat khas esok bagi membincangkan pelaksanaan PRK DUN Negeri. Selain Azizi, lima ahli Parlimen yang turut dihentikan keahlian Bersatu kerana menyokong Perdana Menteri Anwar Ibrahim ialah Zari Kecik Jeli, Syed Abu Hussein Hafiz Syed Abdul Fasal Bukit Gantang, Shuhaili Abdul Rahman Labuan, Dr. Zulkifli Anapi, Tanjung Karang dan Iskandar Zulkainan Abdul Halid, Kuala Kangsar. ADUN Selat Kelang, Abdul Rashid Asari pula menyokong Menteri Besar Selangor Amiruddin Syari. Semuanya gagal menjawab surat arahan bertulis Majlis Pimpinan Tertinggi Bersatu untuk menzahirkan ikrar taat setia kepada parti itu. Anwar Musa ialah bekas ahli Parlimen Ketere selama tiga penggal manakala Mustafa lebih dikenali sebagai Tok Pa pula memenangi kerusi Parlimen Jeli sejak 1995 sebelum menarik diri daripada bertanding pada PRU15. Kamarudin yang juga ADUN Air Lanas berkata Bersatu sedia mempertahankan kerusi Parlimen Gua Musang, Jeli dan DUN Negeri jika PRK diadakan selepas wakil rakyatnya menyuarakan sokongan kepada Anwar. Kita yakin mampu mempertahankan ketiga-tiga kawasan ini dan ada calon sesuai memandangkan kerjasama dan persefahaman Bersatu, PAS di Kelantan cukup baik dan kita boleh mengulangi persefahaman ini dalam PRK nanti. Bersatu sedia pertaruh Anwar Musa, Tok Pa di Gua Musang Jeli. Petaling Jaya Bersatu Kelantan sedia memberi laluan kepada ahli politik berpengaruh termasuk Anwar Musa dan Mustafa Mohamad bertanding di Parlimen Gua Musang serta Jeli di PRK diadakan kelak. Ketua Bersatu Kelantan Kamarudin Mat Nor berkata, langkah menghantar dua ahli politik itu ke Dewan Rakyat bagaimanapun perlu mendapat persetujuan pucuk pimpinan Bersatu dan Perikatan Nasional PN terlebih dahulu. Kita serah kepada pucuk pimpinan untuk buat keputusan muktamad. Jika ada cadangan, calonkan Anwar dan Mustafa.